harga gas petroleum nasional berhad atau NAS kepada sektor elektrik dan industri dinaikkan sebanyak RM3 MMBtu setiap 6 bulan bermula pada 1 hari bulan Jun tahun 2011 sehingga Disember 2015. Harga gas akan mengikut harga pasaran bermula pada tahun 2016. Khidmatan pertama, harga gas yang akan berkuasa pada 1 hari bulan Jun 2011 di Semenanjung adalah seperti berikut. Harga gas Petronas kepada sektor elektrik dinaikkan dari RM10.70 MMBtu kepada RM13.70 MMBtu. Harga gas Petronas kepada gas Malaysia Sdn Bhd ataupun GMSB bagi penggunaan gas kurang dari 2 juta kaki padu sehari dinaikkan daripada RM11.05 MMBtu kepada RM14.05 MMBtu. Dengan ini, harga purata gas yang dibekalkan oleh GMSB kepada pelanggannya dinaikkan daripada RM15 MMBtu kepada RM16.07 MMBtu. Harga gas purata permulaan bagi 7 kategori industri adalah seperti lampiran 2 yang akan diedarkan kemudian. Harga gas Petronas kepada sektor industri bagi penggunaan gas melebihi 2 MMSCFD dinaikkan daripada RM15.35 MMBtu kepada RM18.35 MMBtu. Struktur tarif elektrik PNB kepada pelbagai kategori pengguna akhir ditetapkan oleh Kementerian Tenaga, Teknologi Hijau dan Air.